Jadi Pahang ni daripada dulu, daripada mula berdeka tahun 57 sampai lah sekarang ni sudah 68 tahun diperintah oleh satu parti. Jadi parti ni apakah perubahan-perubahan yang telah dia buat sejak dia merintah ni? Saya rasa dia tidak ada banyak perubahan. Super ya. Super ya. Jadi kalau kalau dia tidak ada banyak perubahan, Akhirnya, kalau satu pasukan bola, akhirnya dia lah. Terutama sekali kepada penyokong-penyokong Manchester United lah yang ada sekarang ni. Dulu berbangga duduk di tempat atas. Ha, tapi sekarang tu tak di bawah. Sebab pengurusan dan sebagainya. Jadi sebab itu perlu kepada sistem pengurusan yang baru. Kenapa kita boleh jelai? Jelai saya dengan jelas ini sebab saya sedonim lah sebab dia ada tiga rancangan Felda tu. Uh, koyan satu, keluar, koyan dua, koyan tiga. Sebab saya bekerja di sana dulu di Raup tahun 1979 sampai tahun 82 dan seterusnya sampailah uh, saya pencen. Daripada rancangan yang tidak ada orang kata dulu dah ada satu syarikat bas nama bas kita daripada uh, Batu Malim nak sampai ke Koyan tu jalan tanah merah. Saya masih ingat hutan rimba. Jadi kawasan yang begitu orang kata uh, begitu kuat dengan AMNO. Sekarang ni kawasan itu diwakili oleh Menteri Besar. Semasa PRU yang ke-15 ke, ke baru ni, kekuatan Perkaitan nasional, PN kita ni cuma 25%. 25%. Jadi kalau nak menang, kita perlu dapatkan lebih kurang dalam 40% undi. Baik. Kenapa kita bersungguh itu? Sebab tidak mustahil. Itu maksudnya. Kita baca dalam sirah kan. 3,000 tentera Islam boleh melawan 200,000 tentera Rom. Asal daripada itu bagaimana pimpinan. Yang pentingnya ialah bagaimana kepimpinan. Uh, yang kita semasa dalam peperangan sebagainya. Jadi perlu patuh kepada rakyat. Dia ada macam-macam strategi lah. Jadi sebab itu bila pimpinan kita memilih untuk pergi ke Jelai, itu bukanlah satu perkara yang mustahil. Ada satu don di Pahang ni, yang kita menang dua penggal dah, iaitu don Luit. Luit atas panamaran, Luit lah. Lue tu dia ada dua rancangan Felda. Satu Felda Bukit Tajau. Satu Felda New Zealand. Itu kubu kuat BN lah. Kubu kuat. Baru ni runtuh. Habis semua. Tahun 86. 86. Saya masih ingat. Tahun 86. Pas bertanding. Hilang deposit. Hilang deposit. Tapi tahun sekarang ni. Kita menang dah dua penggal. Webby kita Datuk Rosli. Pernah bertanding di Don Lepah dulu. Saya tak tahu-tahu apa. Don Lepah. Ha? PR di Bersudah. Dia apa tahu apa dapat undi. Salah. Sekarang Don Lepah boleh menang. Kuala Sentuh boleh menang. Dan yang paling mengejutkan kita, Lancang boleh menang. Ha? Jadi sebab itu kita rasa bahawa tidak ada sesuatu yang mustahil. Uh, sebab apa yang membolak yang yang menentukan kekuasaan ini ialah daripada Allah Taala. Kita yang pentingnya ialah kita berusaha. Jadi sebab itu jelai ini memberikan semangat kepada kita bahawa tidak ada sesuatu yang mustahil. Taklah. Eh? Bagaimana kita boleh menguasai don-don yang lain begitu ya dengan jelai. Motivasi kepada kita semua ni, petugas-petugas. Lebih-lebih lagi daripada kawasan oh, Temeloh ni yang menghasilkan tujuh YB dibandingkan dengan Kuantan baru dua B dua B dua dua YB baik yang kedua saya nak sentuh sini adalah tentang pengurusan sebab banyak disebut tadi tentang pengurusan pengurusan negeri Pahang ini sebab saya dah lama dengan Felda dia dah pencen Felda dia ada 135 rancangan Felda Luasan tanah Felda di Pahang ni 240 ribu ekar. 240 ribu ekar. 240 ribu ekar ni berasal daripada apa? Asalnya. Asalnya hutan. Hutan, hutan. Hutan tu maknanya balak. Macam-macam jenis balak ada segitu. 240 ribu ekar. Dan balak itu dikeluarkan melalui yayasan Pahang. Jadi duit yang Pahang tu pergi ke mana? Cuba bayang enggak 240 ribu akan hutan balak. sebagai duit tu di, pergi kepada yang Pahang Jadi duit balak tu pergi ke mana? Jadi Pahang ni daripada dulu, daripada mula bertekak tahun 57 sampailah sekarang ni sudah 68 tahun diperintah oleh satu parti. Jadi parti ni Apakah perubahan-perubahan yang telah dia buat sejak dia merintah ini? Saya rasa dia tidak banyak perubahan. super ya. Serupa ya. Jadi kalau kalau dia tidak ada banyak perubahan, akhirnya kalau satu pasukan bola, akhirnya dia lah Terutama sekali kepada penyokong-penyokong Manchester United lah yang ada sekarang ni. Dulu berbangga duduk di tempat atas. Ha, tapi sekarang tu tak di bawah. Sebab perurusan dan sebagainya. Jadi sebab itu perlu kepada sistem pengurusan yang baru. 240 ribu. Ini pengalaman. Pengalaman saya sebagai untuk kongsi bersama. Ada anak-anak kita ni yang belajar di luar negeri. Anak di luar negeri. Ya. Anak saya pergi ke Mesir. Ambil doktor. Pergi ke sana. Dia dapat beasiswa. Beasiswa dia beasiswa PAMA. Tahu PAMA. mah? Father and tu. <laughs> ha, saya masih ingat. Sebab walaupun saya orang kata kosong dua. Tapi anak saya semua kosong enam tau. Kosong enam. Jadi minta biasiswa, minta produk ini daripada Yayasan Pahang. Duka cita tak dapat. Tapi Alhamdulillah dia dapat biasiswa Fama. Okey. <laughs> Okey. Ha? Ha. Baik. Jadi saya nak sebut di sini bahawa yang daripada Pahang ni peruntukan untuk medik ni banyak 30 ribu satu tahun 30 ribu satu tahun kena bayar bayangkanlah bahawa kalau 5 tahun 150 ribu jadi diharapkan daripada yang sampah lah. tapi tak dapat lah saya kata semua tak dapat lah baik ada negeri lain dia boleh dapat 50 ribu 50 ribu satu tahun ribu. Sebab itu ada negeri lain. Dulu saya tak mau sebut negeri lain ni. Di Kelantan, Terengganu. Banyak dapat. Sebab itu budak-budak di sana dapat. Dapat dah lima puluh ribu. Satu tahun. Sebab tu mereka kahwin kan. Lima ribu. Banyak. Jadi lepas daripada yuran, lepas daripada apa. Boleh berdua. Banyak kan. Jadi jika dibandingkan dengan apa. Jadi sebab tu saya nak tanya. Dah, nak, itu, apa nama ma, kongsi balik 240 ribu hutan darah yang jadi tanah yang sampahang tu balak tu duit tu pergi ke mana negeri lain dia boleh bagi peruntukan kepada anak-anak dia anak-anak dia untuk pelajaran yang begitu saya rasa bagi saya begitu tinggi lah ha, baik jadi kita baliklah bahawa masalah negeri pahang ni adalah masalah pengurusan kita ada pipe-pipe yang tersebut tadi pipe lah eh. Uh, pengurusan air pahang ni. Kalau sekadar di, di, tepi rumah kita ni bocor, tak layan dia. <laughs> yang layan tu yang memancuk. Kalau dah tak jalan ke semua keluar, itu dia layan. Jadi NRW tadi disebut oleh Datuk dia lebih kuat dalam 40 sel, lebih banyak. Jadi pengurusan kita ni adalah perlu kepada pengurusan baru. Baik. Negeri Pahang ni besarnya negeri mana? Negeri besar ni, negeri Pahang ni, sebesar uh, negeri Belanda, Holland. Holland yang kita tu Holland lah. Holland. Kita tak tahu siapa Holland tu, Perdana Menteri dia siapa, kita pun tak tahu. Presiden dia siapa pun tak tahu, kita pun tak tahu. Tetapi Holland ini adalah di antara negara-negara yang yang maju di dunia. Okay. Pelabuhan terbesar di dunia, Rotterdam. Rotterdam tu di Holland. Bandar dia, bandar Amsterdam. Negeri yang begitu kecil, yang begitu maju, satu ketika dulu dapat memerintah Indonesia. Okay. Sebab apa, Bangun? Sebab pengurusan. Sebutkan di sini pengurusan. Bagaimana mereka menguruskan negara, negara mereka dengan begitu baik. Dari segi keperluan makanan cukup, dari segi keperluan, keperluan pekerjaan cukup dan semuanya cukup dan boleh menjadi style bagi terkenal di seluruh dunia. Uh, baik. Negeri Pahang ni berapa penduduk dia? Negeri Pahang berapa penduduk dia? 1.5 juta. 1.5 juta. 1.5 juta. Apakah usaha-usaha yang telah dibuat oleh kerajaan sekarang ini ialah yang pertama sekali disebutkan tentang masalah bagaimana tanah, pemilikan tanah. Keperluan tanah ini adalah keperluan untuk kehidupan bagaimana tanah ini digunakan untuk uh, apa nama pertanian untuk buat rumah dan sebagainya. Jadi 1.5 juta berbandingkan dengan tanah begitu uh, luas di Pahang ini. Masalah bekalan makanan. Masalah makanan asasi lah saya sebut sini. Asasi kita ialah kita nak makan nasi dan sebagainya. Jadi di negeri-negeri lain dia sekarang sedang berusaha untuk menambahkan hasil pertanian. Lah umpamanya kalau di Kedah, fungsi dia. Fungsi pun di Kedah itu soal makanan, soal beras ini. Uh, diterajui oleh lembaga zakat negeri Kedah. Sebab itu kita tambah di Kedah sekarang ini, walaupun dia ada sawah padi. Ada usaha-usaha menambah padi, menambah bekalan makanan ini. Khususnya padi melalui padi huma, padi bukit dan sebagainya. Saya tidak nampak di negeri Pahang ini, dia boleh buka ke arah lain. Jadi sebab itu perlu kepada satu uh, perubahan yang baru. Pimpinan yang baru. Kalau dah 68 tahun ni, berintah ni. Saya rasa kalau kelapa sawit dah tiga kali, replanting dah tau. Kalau getah lagi lama kan. Getah lebih kurang dalam 15 tahun, dia sudah sudah tebang semula. 68 tahun. Tidak ada sesuatu yang baru. Jadi sebab itu pengurusan. Utama sekali daripada Perikatan Nasional insyaAllah kita mempunyai ramai-ramai, bukan sikitlah, tenaga-tenaga yang boleh memberikan sumbangan dalam pengurusan negeri. Lebih-lebih lagi, kita di dalam pergitaan nasional ini ialah uh, integriti. Kita punya kewibawaan, kita punya jati diri lebih kepada ke arah untuk menunaikan amanah yang diperintahkan oleh Allah kepada kita ini. Apakah bila kita dapat kuasa apa kita nak buat? yang paling utama ialah kita dapat kuasa ialah untuk bagaimana uh, bagaimana kita untuk merintah ini berdasarkan kepada syariah supaya ianya memberikan manfaat kepada kita bersama. Jadi sebab itu saya menyerulah semua sekali kepada kita ini uh, turunlah ke Fogah, Jelai di sana. Insya-Allah uh, bermula daripada Jelai satu tempat yang begitu sukar bagi kita kita rasa tetapi tidaklah sesuatu yang mustahil. Bagaimana tahun 1999, saya ulang balik sedikit. 1999, ada satu don di negeri Tengganu yang begitu kuat di N. Iaitu don cukai. Siapa yang jadi Menteri Besar Tengganu masa itu? Ah, Datuk, apa nama, Masya Allah. Wah Mokhtar. Datuk Wan Mokhtar bertanding di don cukai tu. Dua cukai yang, bers yang bersepadan dengan berserah itu, itu dua cukai. Bandar kemaman lah. Dia kalah. Datuk Wah Mauta, Datuk Seri Wah Mota, dia kalah. di dua cukai. Jadi untuk PRU yang ke-16 ni, saya rasa tidak mustahil. Datuk Wah Sri juga boleh kalah di dua ni. je lah. Jadi, memerlukan kepada usaha daripada kita bersama. Jadi insyaAllah uh, turun beramai-ramai seperti yang telah diarahkan pada 19 Oktober nanti hari Sabtu di Tunjelai. Jadi akhirnya saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih. Terutama sekali kepada PJ. Hari ini dia daripada PAS Pusat, Masyarakat PAS Pusat. Nak balik ke Kuantan, singgah di sini untuk bersama-sama dengan kita. Jadi insyaAllah, semoga kita mendapat input-input input yang baru, yang segar daripada beliau. Jadi sekali lagi, terima kasih semua sekali yang uh, yang terlibat dengan program ceramah ini. Jadi wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.